tak fikir orang macam Mak Sabu Salik Kamak tiba-tiba sekarang ni dah gaduh dengan PAN. Dulu orang kata kat saya, orang tu dah Ibrahim Ali lompat, Ibrahim Ali kata. So sekarang ni I welcome, there are more frogs in this country. So that is the headline. There are more frogs in the country lah. Now dulu orang tu tuduh saya. Nah, dulu orang tu tuduh.